Baru-baru ini, Honda Malaysia melancarkan Honda WRV 2023. Ia ada 4 versi, bermula dengan versi asas 1.5 liter S diikuti oleh 1.5 liter E dan 1.5 liter V. Dan top versi ialah 1.5 liter RS. Marilah kita comparekan Honda WRV dengan Proton X50. Kita comparekan harga Honda WRV dengan Proton X50. Semua versi Honda WRV menggunakan gear CVT dan Proton X50 menggunakan 7-speed dual clutch transmission. Dari segi enjin, kesemua Honda WRV dikuasai oleh enjin yang sama, iaitu menggunakan enjin iVTEC seperti Honda City. Sekarang, kita comparekan enjin Honda WRV dengan Proton X50. Dari sini, kita boleh nampak PS dan Newton meter of torque Proton X50 lebih tinggi. Ini bermakna X50 lebih power dari Honda WRV. Bagi orang yang suka enjin yang power dengan harga yang lebih kurang sama, mereka mungkin akan memilih Proton X50. Tetapi, Honda ialah jenama kegemaran rakyat Malaysia. Dia ada di market Malaysia sudah banyak tahun. Ada teknologi yang matang, maintenance yang lebih murah, ada banyak spare part OEM dan senang didapati. Bagi pengguna biasa, memerlukan kereta dari point A to point B, biasa akan memilih WRV. Kita comparekan dimension dan exterior. Kita comparekan interior control dan infotainment kita ni. We'll be right back.
kedua-dua kereta mempunyai kelebihan dan kekurangan sendiri. Dari segi leka bentuk dan desain, versi flagship Proton X50 nampak lebih premium dan juga mempunyai sunroof. Sunroof satu benda yang subjektif. Oleh kerana cuaca Malaysia agak panas dan selalu hujan, biasa orang Malaysia jarang menggunakan sunroof. Walaupun interior X50 nampak lebih premium, ada satu faktor yang penting, iaitu enjin Proton X50 ialah 3 silinder, enjin Honda WR-V ialah 4 silinder. Banyak kereta sekarang sudah menggunakan enjin 3 silinder, tetapi persepsi orang ramai mengenai enjin 3 silinder masih tidak baik. Dan Proton X50 sudah ada dalam market 2 tahun lebih. Orang sudah get boring. Juga ada banyak komplain tentang service center Proton yang kekurangan spare part. Kena tunggu jangka masa yang panjang. So, masih ada banyak perkara kena diselesai oleh Proton. Dengan kedatangan Honda WR-V, sales Proton X50 kemungkinan akan terjejas. Walaupun Honda WR-V ialah SUV segmen A+ dan Proton X50 ialah SUV segmen B, saiz kedua-dua kereta ini tidak jauh beza. Itu sahaja untuk topik hari ini. Jika anda ada apa komen, boleh kita bincangkan. Terima kasih kerana menonton.